Ya, Alhamdulillah kita kembali bersiaran di Rampai Pagi. Hari ini kita sudah pun berada di jam 8.34 pagi. Seperti biasa kita akan mengikuti segmen wawancara. Seperti kita berigakan tadi, jangan tunggu masa lapang. Lapangkan masa bersama dengan tetamu kita yang cukup istimewa. Sememangnya habis kita kenal ni dengan tetamu kita ni. Sebelum ini kita akan telah pun mengikuti segmen Bisai Tahtu sebelum ini ya. Ya, betul. Baik, di studio kita pada saat ini, Auda, kita perkenalkan tetamu kita iaitu Yang Mulia Meja Bersara Rusli bin Bujang. Kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum tuan. Assalamualaikum tuan. Salam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan bila kita ni kami pun tadi semalam sebetulnya kami sudah membaca tajuk ini. Betul. Jangan tunggu masa lapang, lapangkanlah masa. Banyak kalau kita ni orang kan huraikan, banyaklah yang ingin kita ni tadi kita sampai memperkatakan jemaah Hera ya. Ya, berkaitan dengan Nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban. Jadi ini boleh kita kaitkan bersama dengan sambutan Nisfu Sya'ban ini. Alhamdulillah kita ni diberikan rezeki lagi oleh Allah SWT untuk kita ni bersama di wawancara pagi ini. Dan satu tajuk yang cukup menarik, jangan tunggu masa lapang, lapangkan masa. Seperti kita nyatakan tadi, ini berkaitan dengan Nisfu Sya'ban yang telah kita sambut semalam sebetulnya ya. Betul. Jadi mungkin daripada Tuan sendiri mungkin dapat menerangkan lebih lanjut mengenai dengan tajuk yang kita bawakan pada pagi ini. Silakan Tuan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukurlah dapat dipertemukan lagi lah dalam segmen Rampai Pagi ini, segmen wawancara di sini. Untuk berkongsi sedikitlah mengenai dengan perkembangan semasa yang ada di negara kita ini dalam konteks perbincangan pada pagi ini, insyaAllah saya akan cuba mengaitkan itulah aspek psikologi, aspek sains sosial ini dengan Nisfu Sya'ban yang tadi sambut semalam lah. Saya bukan memperkatakan tentang Nisfu Sya'ban itu secara khusus, mungkin banyak sudah diuraikan dah. Ini sebenarnya saya melihat pada aspek lain yang juga sebenarnya merupakan sebahagian daripada signifikan Nisfu Sya'ban itu. Bila dibaca hadis-hadis tentang Nisfu Sya'ban ini, semua sekali yang dikeluarkan oleh riwayatkan oleh Usama bin Zaid itu, ya dalam hadis itu menerangkannya macam betapa kan kita ni bulan-bulan hijrahnya Ustaz dengan Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Jadi ya jauh bulan Sya'ban itu bulan yang ke-8 sebelum itu Rajab. Kan lepas ini insyaallah Ramadan kan tak. So ya ada kan 4 bulan yang katanya itu anda boleh kata ni melakukan maksiat diharamkan atau ya antara bulan-bulan yang dimuliakan tapi somehow anda ni yang macam terperangkap yang antara bulan-bulan itu seolah-olah kata ini macam melupakan anak tu bulan Syaban itu sudah bulan-bulan yang dilupakan pasal orang sudah bersiap-siap untuk menghadap pada bulan-bulan sebelum ini dan selepas ini untuk Ramadan kononnya untuk berehatlah. So ini kadang-kadang macam daripada aspek psikologi itu saya tu macam terfikir kadang-kadang kata ini itu sudah agak alfa macam lalai pasal nanti tahu rehat dulu selepas ini itu di sana ada signifikannya tu bulan Sya'ban itu sehingga ya dalam hadis itu disebut amal yang kata dilakukan semalam malam ni Sya'ban itu ia diangkat dan disebutkan di hadapan Allah Taala. Berbeza tu macam hari-hari biasa ni bila kita ni melakukan satu kebaikan, ia dicatat saja oleh malaikat, catat saja. So simpanlah. Allah Taala tu yang Maha mengetahui pulang. Itu yang dah laluilah. Ada portion di sana, ada keraguan di sana tu. Ini tentang cuma pada malam Nisfu Sya'ban itu ianya diangkat dan oleh malaikat tadi dibawakan. Artinya direct kepada Allah dibacaannya diangkat dan disebutkan amalan-amalan itu. Dapat sebelum ini saya berapa terasa macam sama je tu kalau dicatatkan diangkat dan tapi ternyata ini sama. Saya ambil contoh macam inilah kalau ternyata ada ahli keluarga atau ketani sendiri atau anak-anak ketani mendapat keputusan cemerlang di sekolah. Dan kena panggil ibu bapanya dan disebutkanlah anak ini bersilakan Muhammad Aulia bin Rasuli anak saya letak bin Rusli dan ibu bapanya bersama naik ke pentas misalnya dibacakan lagi pada tanya anak ini telah memperoleh keputusan yang cemerlang yang ini disebutkan itu apa rasanya kata inilah yang mendengar ini nama kata yang disebutkan itu di hadapan orang biasa ini bila amalan katanya itu diangkat dan disebutkan pada malam itu juga bayangkan tu
macam mana artinya kebanggaan kata perasaan ya, itu. Kalau yang lain tu dicatatkan dan menunggulah hari pembalasan itu. Hari tadi diangkat secara tunai pada malam itu. Dan itu dah Rasulullah itu sampai kesampaian betulnya bila diangkat dan disebutkan itu kita ni macam benar-benar berasa bangga akan keadaan itulah. Disebab itulah sebagai analoginya tadi kita ni tadi itu sebagai manusia biasa tu. Indah sama dengan bulan-bulan lain. Ya, sebab bulan-bulan lain itu cuma dicatatkan. Ini diangkat dan pada masa itu adalah dalam ayat fa'amal mithqala dzarratin khairan yarah. Jadi memang akan adalah segala kejadian kita ini buruk baik yang dilakukan itu akan dilakukan pada masa itu. Nah, dalam konteks perbincangan kita ini pada pagiannya, jadi dah menyelesaikan tadi itu bulan Syaban itu bulan yang ke-8, Ramadan bulan yang ke-9. So ada ketikanya tu kita ni perlu bahas macam kita ni ada masa aku ni, ada ni bulan Ramadan. Tapi ada ketikanya kata ni masa itu hati yang masa itu kata ni adakan itu. Pasal kalau kata ni kamu nunggu masa itu ada, itu yang payah tu. Yang artinya saya tu jangan tunggu katanya melapangkan masa lapang, tapi kata ni yang perlu melapangkan masa itu, mengadakan masa itu, recreate the time. Suatu yang saya maksudkan. Itu tah yang macam sebagai peringatan dalam mana ni tadi. Dalam hadis Nabi itulah. Misal bila kata ni menunggu Ramadan itu, kata ni itu seolah macam seakan-akan lalai. Tapi kalau kata ni hadirkan dengan pasal motivasinya Allah Taala akan menyebutkannya dari atas satunya. Jadi kata ni hadirkan masa tu pada masa ini sekarang. Jadi seolah semalam itu amalan-amalan soleh tadi itu kita dijadikan priority semalam. Itu apa saja tu kalau dalam Nusul Syaban kan selalunya dikaitkan itu untuknya kata ni membanyakkan doanya, berinteraksi dengan Al-Quran, berzikir, terus sekali solatlah. Itu yang digalakkan dalam malam Nusul Syaban yang solat, banyakkan berdoa dan interaksi dengan Al-Quran. Maksudnya interaksi dengan Al-Quran itu kata ni membaca, mentadabbur, memahami isinya itu. So itu sulah. Jadi kata ni sebelum ni mungkin agak lalai untuk beramal ibadat, tapi dengan push daripada nisfu Syaban ni kata ni sulah daripada masa yang ada. Jadi ada tema satu. Sebelum ni kita baca Al-Quran, kita dibaca tu pasal ada galakan, motivasi untuk kena tu. Itu tu yang maksudnya tu sebelum ni mungkin kita ni ada masa dan masa tu jadi ada. Kata ni cuba melapangkan masa tu sebelum ada masa lapang, sekarang kita ni sengaja melapangkan masa tu. Itu yang maksudnya. Itu yang dengan adalah pada pagi ni lah insya-Allah. Ya, baik. Jadi artinya tuan dia cuba untuk mengaitkan tentang perjalanan masa dalam kehidupan manusia ya. Jadi memperkatakan tentang masa ini, ia selalu dikaitkan dengan pengurusan masa yang berkesan ya, tuan ya. Jadi ini merupakan satu lagi konsep yang perlu diberikan pencerahan ya, mungkin secara rincinya mungkin tuan ada perspektif yang tersendiri mengenai dengan pengurusan masa, mungkin lebih detail lagi ya. Tadi sudah disentuh sedikit, jadi mungkin sebagai penjelasannya silakan tuan. Okey. So itulah bila saya kan hadirnya nisfu Syaban ini kita sekarang tentang pengurusan masa inilah. Sebab kebanyakan yang kata ni baca, yang kata ni diajarkan, kata ni kena begitu tu. Itu kebanyakannya konsep-konsep yang 80-an sudah. Ini sudah tahun berapa ni? 2021. 2021. So berapa tu gapnya tu? 40 tahun gitu. So artinya kalau tadi masih lagi menggunakan konsep-konsep yang lama untuk mengurus kehidupan kita ni hari ini, itu tidak akan berkesan. So apa maksudnya itu? Dah macam pengurusan masa ni bila disebutkan. Contoh saja famous Stephen Covey penulis buku kan 7 habit itulah manusia berjaya nilainya. 7 habit. Itu antaranya ia di tahun-tahun 80-an, tahun 90-an itu bila diperkatakan tentang pengurusan masa ni ia cuma itu saja dua ia punya keperluan untuk menilai itu selalunya dinilai kepada dari segi keutamaannya, urgency, keperluannya penting kan itu ni urgency itu, yang keduanya di segi kepentingan dengan keperluannya itulah contoh penting kan ini. Okey, so selalunya dilihat daripada dua sisi itu. Nah ini yang dikatakan cara pengurusan masa yang kira adalah ketinggalan, tapi sebenarnya ada lagi perlu elemen-elemen lain di sana. So kalau kita ini melihat dari segi contoh sajalah, macam kata dengan di sebalik kesibukan kita ini kita ni balik ke rumah. Jadi selalunya kita ni balik ke rumah tu mungkin tanya ada hal sudah kita ni senaraikan kan tu. Ini yang perlu saya lakukan, ini perlu saya lakukan. Artinya mungkin ada lagi masa, ada masa lagi untuk hal-hal lain. Tiba-tiba pada hari itu ada tempat bocor misalnya, bocor teruk lah. Apa kira-kira akan kita ni buat? Tadi ada sudah komitmen lain ada hal lain yang lebih penting tadi
dari segi kepentingan yang lebih utama ada lebih itu. Tapi tiba-tiba baik bocor di rumah. Apa yang selalunya akan kita dibuat tu? Kalau saya sebagai bukan yang pakar dalam bidang air ini kan, mula sekali melaporkan kepada pihak tertentu ya. Menghubungi mereka lah yang menghubungi melaporkan ataupun menghubungi pada pihak tertentu mengenai dengan kerosakan tersebut ya. Kalau kan dosa itu tuan, memang depan dia bukan kepakaran saya. Yes, lurus. Betul lah tu, lurus lah. Memang macam itulah katanya akan melaporkan. Ini apatah lagi ya, macam dalam rumah apa makin lambat lah, kan senyap air itu akan bertakung dalam rumah apa. So artinya di sana katanya kan yang mengusai pipe tadi itu sebelum mungkin kita ni biarkan saja, ada penting, ada priority. Tetapi kerana keadaan itu tadi terdesak atau sekarang masa yang sebelum ini dah tadi kan sebelum kan jadi balik ke rumah katanya kan apa membaca memasak apa ada sudah ada kan tu, tapi tiba-tiba ada satu hal yang mendadak yang perlu kita tangani pada masa itu, masa yang sebelum ini dan tiba-tiba jadi ada. Jadi kalau atu old school lah, cara pemikiran lama tu nyatanya kita ni perlu memberikan priority banyak dalam mana tu. So dah tiga tu lah kita dari segi kepentingannya, perlunya kita ni bagi priority. So kepentingan itulah. So tadi adalah satu macam saya cuba lagi lah, saya bawa lagi kepada aspek-aspek lain. Contohnya aspek kata macam dalam kehidupan kita ni secara umum tu dalam life coaching itu ya ada career kita ni, kerjaya kita ni, aspek perhubungan kita memperbaiki perhubungan kita ni, kewangan dan sebagainya lah. So dah jadi semua ni kalau kita ni kan susun, kita ni aturkan, kita ni seolah-olah kita ni tu tidak ada masalah kan mengadakan sesuatu. Cuma bila kita ni mengadakan masa itu tadi, itu yang sangat tanulah. Dalam konteks agama lagi ni tadi nisfu Sya'ban tadi dia. Rasulullah tu pernah kata ni macam membayangkan macam mana boleh ya ada masa tu. Seorang pemimpin ketua negara tu, ketua agama, keluarga dan sebagainya. Tapi dari segi peribadatan itu misalnya, sampai Qiyamul Lail, mengerjakan tahajud setiap malam, tidak pandai tinggal. Lepas itu khatam Al-Quran lagi. Lepas itu diturun lagi kepada sahabat, Sayyidina Utsman yang paling dermawan. Ia diriwayatkan itu setiap malam ia khatam Al-Quran. Setiap khatam Al-Quran. Daripada pukul lepas Isya Jematul, Qiyamul Lail, sebelum menjelang subuh itu khatam sudah. Tapi yang macam menjadi persoalan tadi, mana tak? Masanya yang lain lagi tu untuk berehat dan sebagainya. Setiap malam. Nah, ini memang ada di barat punya kajian lah. Di sini ada konsep Allah Taala itu merahmati masa kata dia tu. Itu yang ada tu. Saya menyebut tadi agensi importance apa ni. Tapi dah kalau sudah Allah Taala merahmati masa kata dia tu, masa kata yang sepatutnya cukup itu akan jadi cukup. Okay. So now itu yang kelebihannya lah. So ni tadi yang saya sampaikan sebentar tadi ini sebenarnya dalam tahun 80-an 90-an itu pengurusan masa ni dilihat secara masih lagi belum dapat menangani kehidupan kita ni pada hari ini kurang bersesuaian. Kalau kata ni cuma melihat kepada kepentingannya dari segi prioritinya, keutamaannya tadi belum lagi, masih ada aspek-aspek lain yang mungkin kita terlupakan lah. So inilah aspek lain yang terlupakan tadi, mungkin ingin saya kongsikan lagi lah pada pagi ini lah. Alhamdulillah. Jadi itu sedikit pencerahan mengenai dengan pengurusan masa, memang menarik sekali. Dan bercakap mengenai dengan berbalik dengan mengenai dengan nisfu Sya'ban ini, sebagaimana seperti yang dinyatakan tadi, keutamaan nisfu Sya'ban ialah untuk persiapkan kita supaya lebih produktif dari segi kita ni kualiti dan juga kuantiti ibadat kita ni di bulan Ramadanan ya. Jadi bagaimana pula kita boleh menterjemahkan dorongan tersebut dalam mengurus masa sehingga kita ni mampu untuk hidup bahagia dan sejahtera seperti dinyatakan tadi. Alhamdulillah. Itu soalan sangat cepu mas lah. Saya ambil macam hadis ya. Kita ni kan semua ni walaupun secara common sense kan saya jangan tunggu masa lapangkan masa. Masa kita ni itu semua sama. Tadi ada 24 jam sehari. Kalau ditukar jadi minit 1440 minit. 24 jam 1440 minit ataupun 86,400 second setiap hari. Artinya kalau kita ditambah yang dah kata 7 hari kita dijadikan hari ke-8 memang dah ada tu artinya luar daripada masa kata. Tapi masa kata dia itu semua kata ni sama. Kalau tadi ambil lagi seminggu, tadi ada 168 jam seminggu. Kemudian
kita dibagikan tak 168 jam itu. Kalau kita tidur sehari 8 jam. Ya. Kalau seminggu itu artinya ada 56 jam. Kemudian kalau bekerja lagi tadi bekerja 8 jam sehari. So dalam 8 jam sehari, 8 kali 5 hari 40 jam. So 56 jam artinya selebihnya itu katanya ada 72 jam seminggu tu dalam seminggu untuk kita menggunakan untuk melakukan hal-hal lain. Nah, itu yang tadi dari segi quality dan quantity tadi yang disebutkan Anilah. Ambil saya sebagai contoh adalah kenapa saya menyebutkan tentang pemberian saya masa itu tetap sama bang. Dia akan dapat tadi tambahi bang. Mungkin disebabkan kesibukan kita ini terasa laju masa itu. Dulunya macam lambat pasal ada banyak entertainment apa tu. Hari ini seolah masa itu laju, pantas, sangat pantas. Kita antara saya macam dalam perjalanan kemarin, dalam kereta misalnya, kita ini boleh memanfaatkan masa itu. Daripada kata ni, tadi boleh berzikir apa-apa. Itu yang saya kalau tindakan contoh itu yang saya tadi sebutnya itu, insyaAllah Taala itu akan lebih merahmati lagi. So now, tadi saya dah membawakan tadinya saya Stephen Covey tadi itu yang 7 effective people yang melihat kepada masa itu dari segi perlunya dari segi agent kepentingannya dan dari segi keutamaan sama kepentingan itulah. Tapi yang saya tadi ada satu school of thought satu pemikiran baru lagi. Tadi itu ya macam seolah-olah 2D 2D saja masalah ni. Ada masa penting buat, kalau ada penting tinggalkan dulu. Tapi dari si Ani yang baru dia lebih 3D, 3 dimensi, daripada melihatkan kepentingannya, keutamaannya. Tapi ada lagi satunya dilihatnya apa yang punya signifikannya, Pak. Kepentingannya dalam kehidupan kita ini. Anulah tadi on the way bekerja awal pagi itulah awal pagi tadi kena. Selalunya saya mengantar anak saya ke sekolah juga kan dan dalam perjalanan itu memang my quality time lah tu dalam kereta tu saya letak berapa 10 ke 15 minit dari rumah ke sekolah tu bagi saya quality time untuk saya bersama dengan anak bersama dengan anak memberikan input apa tu pagi itu sama juga kalau balik sekarang kalau balik saya akan tanya how was the school tadi lah macam mana dengan apa soalan yang mahal tadi ditanya orang cikgu Pak how was your friend so itu masa tadi tu macam today ni since ni Monday tadi tu anak tu anulah ya macam bertanya lah dia dapat mengantarkan saya mengantar mana ada dalam penting yang tadi tu ya tahun 80-an itu apa kepentingan sebenarnya so adik seolah mengantar itu soalnya penting tadi tu seolah-olah tapi sebenarnya penting tu itu yang tadi aspek 3D ini tadi yang melihat kepada apa signifikannya kejadian itu apa signifikan selain daripada kepentingannya keutamaannya apa signifikannya dalam kehidupan kita ni jadi bila saya melihat kepentingan ini signifikan anak ini tadi kan ini adalah masanya ia mau mungkin ada sesuatu yang ingin ada sesuatu yang ingin disampaikannya pada masa itu tapi kalau saya melihat ini beberapa penting ini saya ketepikan. Nah, soal ini tadi ada school of thought ini pemikiran yang baru. Terus selain pada itu disuruhnya tambah lagi dalam pengurusan masa itu kita ini punya aspek apa signifikannya. Nah, bila balik semula tadi kepada nisfu Sya'ban ini tadi kan. Nisfu Sya'ban itu salah satu kepentingan yang diberitahu Allah. Orang yang beramal pada malam itu ia akan diangkat dan disebutkan dia pada malam itu. Disebut fulan bin fulan sudah punya amalan dihadapkan Allah Taala pada malam itu. Nah, ini signifikannya tadi pada anak ini tadi alhamdulillahnya. So artinya kan dari segi kalau kita dibilang yang lama ni tadi ia melihat satunya dari segi urgency. Urgency itu maksudnya how soon ni bila perlu kita ni buat. Yang keduanya dari segi importance berapa banyak perlu kita niatkan. Dan yang ketiga itu dari significant how long. Suatunya maksudnya dari significant dan itanya dalam konteks agama. Kalau tak kata ni memikir saya tadi cuma memikirkan tentang atau aspek untuk kejayaan anak atau mungkin kejayaan itu di peringkat sekolah saya. Tapi kalau saya melihat aspek perhubungan itu tadi kan, ternyata perhubungan itu ini mempunyai kesan jangka masa panjang yang sangat kita ni perlukan, Mak. Pasal kalau saya menolak pada masa itu, ya mungkin memberikan kesan yang kurang baik kepada anak ini di masa-masa akan datang. So itulah anunya lah. Mungkin ada lagi satu aspek lain macam
Tadi dari segi agensi semana kepentingan anunya ada satu yang dipanggil lagi dipanggilnya Getting Things Done, GTD. Okay, dalam konteks GTD ini ya selalu disedarakan, sudahnya list out saja apa ingin kita dilaksanakan itu. Jadi mana yang sudah tu kita ni tik kita ni susun lah semua tu. Tapi dah masih sama nih, yang kurang di sana tu ialah aspek signifikan tadi. Apa signifikan kegiatan yang ingin kita dilakukan pada hari itu, Pak. So itu yang perlu kita ni diberikan penekanan kepada pada dalam kita ni mengurus masa kita ni itulah. Okay. So ataupun dalam bahasa anunya lah macam ringkasnya dalam pengurusan masanya. Kalau macam kata ni tadi dalam yang old school ni tadi, kita ni cuma memikirkan apa yang penting, apa yang berguna pada hari ini dan masa ini sekarang ini saja. Tapi dalam konteks ini, apa yang perlu lakukan saya buat pada masa ini, ia memberikan satu kelebihan, satu kepentingan saya di masa akan datang. Bukan cuma memikirkan apa yang akan berlaku pada masa ini. Macam mana yang akan memberikan kita ni masa hadapan itu. Nah, apatah lagi kita ni sebagai orang Islam kan, artinya kita ni perbuatan kita ni dah setakat memikirkan apa hal yang berlaku di dunia. Tapi apa nanti akan jadi akhirat nanti. Okay, so ni itu disuruhnya kita melakukan amalan itu kan indah terhenti di dunia saya, tapi amalan itu sudah diangkat, dicatat dan disebutkan di hadapan Allah Taala yang sudah kita buatnya pada malam semalam itu. Ya, itulah antara lain macam saya mengaitkan nisfu Sya'ban itu dengan pengurusan masa ini tadilah. Iya. Jadi kurang daripada 2 minit tuan ya, mungkin sebagai take away lah istilahnya ya. Mungkin apa yang dapat kita ni rumuskan ataupun ingin yang tuan sampaikan ya sebelum kita ni menutup tirai wawancara kita mengenai dengan memanfaatkan waktu ataupun masa ini tuan. Silakan. Alright. Okey, ini balik semula pada anulah macam kalau dari segi pelaburan ada dipanggilnya ROI itu, return of investment. Di dalam masa ini ada ROTI, return of time investment. So artinya kita ni sebagai manusia ni, kalau kita ni benar-benar mampu menguruskan masa kita ni itu dengan baik, dengan berkesan, insyaAllah ia akan mendatangkan lebih banyak kebaikan lagi kepada diri kita ni, Pak. Contohnya saja, kalau hal-hal yang penting itu kuatkan kita tadi untuk mengatakan no, Pak, indah, Pak. Tapi sebabnya setiap kali kita mengatakan yes saja, artinya banyak lagi hal-hal lain yang mungkin indah dapat kita dilakukan pasal kita melakukan yang kurang penting, indah menjadi priority. So artinya itulah sebagai individu kita ni perlu memikirkan apa kepentingan jangka masa panjang perkara yang kita ni buat. Jangan cuma memikirkan kepentingan instant gratification macam kebahagiaan, kesenangan awalan ini saja. Sedangkan untuk jangka masa panjang yang memberikan kesan yang kurang baik. So itulah artinya kita ni melihat masa itu bukan hanya sekarang tapi melihat ke masa hadapan, bahkan terus hingga ke akhirat supaya mendatangkan kebaikan, kemuliaan kepada kita ni lah, insyaAllah. Alhamdulillah. Satu perkongsian cukup menarik daripada tetamu kita ni iaitu yang mulia Tuan Major Bersara Rusli bin Bujang dengan segmen wawancara Jangan Tunggu Masa Lapangkan Masa. Terima kasih sekali lagi. InsyaAllah kita berjumpa lagi Tuan ya. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Alhamdulillah. Satu perkongsian cukup menarik mengenai dengan pengurusan masa telah pun dikaitkan dengan nisfu Sya'ban. Jadi mulakan ya dengan langkah dengan segera, jangan tunggu masa lapang, lapangkan masa, baru ada masa lapang. Ya, betul sekali. Dan wawancara kita berikutnya juga lebih kepada masa yang telah berlalu, banyak yang meninggalkan kenangan. Betul. Dan kita akan bawakan majlis silaturahim mantan guru-guru dan juga murid-murid Sekolah Melayu Sungai Kebun ya, bagi tahun-tahun yang telah pun dinyatakan iaitu bermula pada 1963 hingga membawa ke tahun 2016. Masa yang berlalu begitu cepat sekali ya. Begitu panjang berlalu. Betul sekali. Jadi masa yang mereka ingin orang kumpul bersama itu merupakan masa yang sangat berharga. Betul sekali. Ya, ada yang telah tiada. Jadi masa untuk berkumpul bersama itu yang perlu kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Seperti yang dinyatakan oleh tetamu kita sebentar tadi. Betul sekali. Nanti kita akan bersama dengan 3 orang tetamu kita, iaitu bersama dengan Cikgu Haji Bakir bin Unta dan juga Cikgu Haji Matalin bin Haji Tuah, yang mana kedua-duanya adalah merupakan mantan guru, iaitu Cikgu Haji Mayalin sebetulnya bin Haji Tuah, dan bersama dengan mantan murid iaitu Pengiran Mahdi bin Pengiran Haji Saleh. Dan ini adalah merupakan salah satu daripada kenangan mereka. Apatah lagi mereka akan membawa kenangan-kenangan nostalgia mereka di waktu perkumpulan majlis reunion ya. Ini kita ni konsepnya
ataupun perjumpaan semula bersama dengan rakan-rakan, apatah lagi dengan melibatkan guru-guru dan juga kaki tangan yang sekolah-sekolah sebelumnya. Ya. Baik, sedikit masa lagi kita akan kembali bersama dengan rakan kami, iaitu bersama dengan Waznah Fakrina Osman untuk menyampaikan berita 9 pagi insya-Allah. Dan sekembalinya nanti seperti yang dijanjikan akan kami bawakan wawancara tersebut ya. Jadi kita mengharapkan agar pengisian yang telah disampaikan sepanjang pertemuan kita ini bermanfaat untuk anda sebagai menambahkan lagi pahalanya orang sama-sama kita ni memanfaatkan nisfu Sya'ban ini, memanfaatkan waktu juga dengan sebaik-baiknya. Baik, Auda, kami berehat seketika dan insya-Allah kita akan kembali selepas mengikuti siaran berita 9 pagi.